Semua kena ustaz kan. Hati mesti ustaz hati kan. Awet-awet semua kena ustaz kan. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bak. Pusat ketuk kepala tu ni. Sebab zaman lening. Ramai-ramai muk. Dia gitu ofuk anu. Bapa gitu. Program pagilah. Ke yang orang tak ada anak tu. Ha, gitu. Mujur Umi dengan Abu Ustaz, tak tahu Ustaz. Tapi Ustaz nakal sikit. Kita ni sebagai mu jangan seksa anak. Jangan mu Allah buat mu tolak rezeki mu kegi. Ha. Kegi Allah tolak rezeki mu. Ustaz orang Islam kena bersyukur sikit kepada Allah. Allah tu anugerahkan anak kepada mu. Dole buang anak. Dole buang anak. Okay, Ustaz nak pesan ni. Siapa-siapa buat ke anak Ustaz Ijaz Sutis. Sorang-sorang.